Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Faisal Mustaffa dan saya seorang PADI Course Director. Dalam video ini saya akan membincangkan salah satu kursus yang saya jalankan iaitu PADI Instructor Development Course atau singkatannya IDC. Video kali ini saya akan membincangkan bersama kandidat saya mengenai Continuing Education Workshop. Tonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk subscribe kepada YouTube channel ini, tekan like dan tekan loceng, dan jika anda suka dengan video klip ini, anda boleh sharekan dengan teman-teman anda yang berminat dengan PADI IDC. Sekiranya anda mempunyai sebarang persoalan ataupun pertanyaan tentang perbincangan kami, anda boleh tinggalkan di bahagian komen. Now, you are teaching Advanced Open Water Diver course with 4 students and have 2 training dive plan that day saja. However, you as an instructor have time to make 4 dives. Assuming student interest and local environment suitability, how could students also earn PADI specialty diver certification on the same day? Buat something yang dry course lah. Nitrox. Project aware. Project aware, betul? As OWSI, you can directly apply for shark conservation and coral conservation. Those are the two among courses that you can be get an instructor rating. Lepas tu teach lah. And on the specialty, you have to be certified as instructor lah. Kalau you certified as instructor for that particular specialty, banyak lah kita boleh offer. Okay. Katalah, okay, kita balik kepada linking course tadi. Page 33, 34. Training standard, page 33. Key standard, page 33, page 34. Okay. Kita andaikan lah, we have the instructor rating lah. Instructor rating punya minimum instructor rating tu kita abaikan lah. Maknanya kita ada qualification lah kan. So what are the courses that we could offer? So kita nak buat 2 je. So kalau buat 2 je, this one page 33. Yang inilah. Altitude, shark conservation, boat, DSMB diver. Soalan. Okey, sebab kita dah buat 2 dive saja. So balance of the day tu kita, let's say kita dah buat first and second dive, we end at 1 o'clock lunchtime. So kalau tengok daripada yang kanan tu kan required hours tu ada 10, 12. Kalau kita nak buat dalam masa separuh hari, possible atau tidak? Sebab kan required hours tu 10, 12 jam, at least 3 jam, 4 jam saja. Yang pendek-pendek macam 4 jam bagi apa yang 4 jam tu emergency provider, oxygen provider. Yang tu memang reachable lah untuk kita nak settlekan daripada 1, 2, 3, 4, 5 sampai pukul 5, 4 jam. So kalau yang 12 jam, 16 jam punya specialty ni, kita kena require fulfill the hours ataupun we can just, as long as they meet requirement, settle. As long as they meet the requirement. So kita tengok balik standard, sequence dia macam mana. Boleh tak dia buat knowledge review selepas dia dive? Kan ada setiap specialty dia ada knowledge review, dia tak ada exam. Dia knowledge review. Adakah knowledge review tu kena buat sebelum dia turun dive? Dan dive tu adalah termasuk dalam required hours. Katalah buat satu dive tu kita perlukan 2 jam ataupun 3 jam. Kita kali 2. 3 jam kali 2, 6. Dan the balance is complete the knowledge review dengan missing questions lah, kedebak-kedebuk dengan certifications. Kalau the standard says knowledge review tak ada sequence, kita boleh pergi dive, knowledge review habiskan dia, kita balik, kita settle dekat KL lah. Still dalam Zoom lah maksudnya. So the whole duration is 12 hours. Kita dah spend 6 jam dalam air dan balance tu 6 jam untuk kita bincang dan apa. If the standard says it is ada instructor guide kan,
instructor guide dia ada sequencing. Specialty, setiap specialty aku dah bagikan dalam folder tu kan, yang you download the whole folder tu, dalam tu ada instructor guide, dia akan bagi tahu kat is it a sequence or we don't have to follow a sequence. Dia ada bagi tahu kat situ. If we don't have to follow the sequence, then kita boleh balik dan kita selesaikan knowledge review dan for the certification. How many can they earn? How many that day? Maknanya 2 training dives plus another one, dia boleh earn satu je lah, satu specialty lah, because satu hari dia boleh buat 3 dive je. However, an instructor could offer 2 options since there is time for the instructor to make 4 dive. Kalau misalnya ada 2 diver yang daripada 2 diver yang berbeza membuat 2 dive, you can do naik, lepas tu kau turun sekali lagi dengan diver yang baru, naik, lepas tu ni turun balik, macam tu kan. For you can make 4 dives per day. Ini kalau kita bercakap pasal 2 diver yang berbeza, 2 courses yang berbeza, 2 individual yang berbeza. So you can complete 2, you nak plan for the student, specialty kah, advance kah, satu hari kasih 2 dive aja. Walaupun standard kata 3 kan. So tak naklah lunya-lunya yang dibuat 2, tapi you can do 4. So 2 habiskan advance, lepas tu 2 turun balik semula untuk student yang lagi satu yang buat specialty tu. Based on the local diving circumstances, which adventure dive specialty course pairings would you expect to be popular? Yang paling popular, yang senang, ambil 2 dive lah. So when I offer you specialty, okay Zam, when you are OWSI, I can give you a rating of instructor. Kita boleh buat for your ranking for Master Scuba Diver Trainer MSDT. So fikir, decision, mana senang aku nak ajar supaya aku boleh buat linking course ni. Sekian saja pembicaraan kami dalam PADI IDC course, iaitu meliputi tentang Continuing Education Workshop. Sekiranya anda suka dengan video klip ini, anda boleh tolong subscribe kepada YouTube channel ini dan tekan like dan loceng. Sekiranya anda berminat dengan PADI IDC course, anda boleh tinggalkan di bahagian komen. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi.